Hari ni saya nak share satu benda yang Hai semua, Assalamualaikum. Lama gila rasanya tak share apa-apa dekat dalam channel YouTube ni. Dan saya rasa hari ni saya nak share satu benda yang satu benda yang sangat-sangat penting, sangat best. ChatGPT ni, to be honest, sangat-sangat memudahkan kerja saya sebagai seorang guru, especially dalam nak buat worksheet lah. Saya kena mengajar by topik dalam masa 5 ke 6 minggu. So ChatGPT ni menyelamatkan saya untuk create worksheet dalam masa sangat singkat. 90% daripada worksheet yang saya akan tunjuk selepas ni menggunakan ChatGPT. So, untuk pemahaman ni, sebenarnya cikgu-cikgu boleh gunakan ChatGPT juga, boleh jana petikan daripada ChatGPT. Cuma yang saya perasan kontra dia, bahasa ataupun laras bahasa tu tak berapa baik dan kita kena proofread. Ini untuk kelas year 12 saya, tema 4. Sharing the planet. So nak buat topik tentang penyedut minuman plastik. So daripada petikan ni, saya dapat buat soalan yang pertama. Tugasan yang pertama, saya nak suruh student saya highlight perkataan yang saya dah sediakan. As a Malay B student, saya nak enrich vocab mereka. Jadi yang kedua, saya minta ChatGPT untuk buatkan saya soalan multiple choice question. Kemudian salah satu daripada format Malay B, kita kena buat maksud lah, gunakan ChatGPT juga. Dan perkataan-perkataan ini semuanya dijana di dalam ChatGPT. And kemudian tugasan yang keempat, saya minta diorang ataupun student saya ni jawab soalan. So saya suruh ChatGPT jana 10 soalan subjektif untuk mereka jawab. Dan terakhir sekali ialah saya minta ChatGPT hasilkan 10 soalan fill in the blanks. Kita pergi Google, type ChatGPT. So pilih yang inilah, introducing ChatGPT ni. Boleh tekan try ChatGPT. Saya akan terus log in. Kat sini ada new chat. Kat sini yang kita akan minta ChatGPT untuk jana apa yang kita nak. Okay, saya tunjuk macam mana nak suruh dia jana. Tulis satu karangan tentang penyedut minuman plastik dalam bahasa Melayu. Tengok dia buat apa. Okay, yang ni lebih better lah. Tapi masih bagi saya kena buat lagi proofread lah. Saya dah ada petikan yang saya nak. Terima kasih kepada yang share petikan ni dekat laman Sesawang. Okey, apa yang kita boleh buat ialah bina soalan pelbagai pilihan jawapan menggunakan teks di bawah ini. Okay, saya paste teks yang saya nak tadi. Kalau macam ni, kadang-kadang dia orang provide answer, kadang-kadang tidak. Tapi kita boleh bagi spesifik dekat dia, kita nak berapa soalan. Saya nak dia bina 10 soalan. Bina 10 soalan pelbagai pilihan di bawah. So kita tengok berapa banyak yang dia boleh hasilkan dalam teks yang pendek tu. Mesti kena cuba untuk proofread sebelum. Nampak tak betapa senangnya hidup kita. Now, saya rasa saya dah siap yang ni. Saya nak dia bina 5 soalan pemahaman menggunakan teks di bawah dengan jawapan. Senang kalau dia dah provide jawapan. Senaraikan 20 kosa kata baharu menggunakan teks di bawah ini. Berikan maksud atau sinonim bagi perkataan di bawah ini dalam bahasa Melayu. Worksheet yang macam ni, sudah orang akan padankan based on the maksud perkataan. Saya nak sudah buat soalan
isi tempat kosong. Create, fill in the blank question based on fill in the blank question based on the following words in Malay language with answers. Okay, again kena proofread jugalah dan kita akan dapat soalan yang macam ni. Saya harap cikgu-cikgu yang kena buat worksheet sendiri ataupun nak buat worksheet sendiri dapat inspirasi dan juga cara untuk create you all punya worksheet dengan lebih kreatif dan juga lebih mudah. Kalau ada apa-apa soalan, boleh drop komen dekat bawah. InsyaAllah saya akan cuba jawab nanti. Itu saja daripada saya. Jumpa lagi. Assalamualaikum. So itu saja. Bye. Jangan lupa subscribe.